Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk Ringgit, Rafizi jangan beri alasan rakyat mahu penyelesaian. Kuala Lumpur, Menteri Ekonomi Rafizi Ramli tidak perlu memberi alasan dan terus menyalahkan skandal Satu Malaysia Development Berhad 1MDB menjadi punca kejatuhan ringgit. Ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO Datuk Muhammad Puat Zakarci berkata, rakyat mahukan formula realistik daripada Rafizi termasuk pengukuhan nilai ringgit. Menurut Rafizi, kejatuhan ringgit bermula 2015 akibat skandal 1MDB. Buat apa bakar menteri macam Rafizi? Rakyat mahu solution. Tak payah cari salah termasuk cerita basi kononnya 1MDB punca ringgit jatuh, katanya dalam hantaran terbaru di Facebooknya hari ini. Semalam Rafizi dalam podcast bertajuk Yang Bakar Menteri menyalahkan skandal 1MDB sebagai punca kejatuhan mata wang negara sejak 2015. Puat juga berkata nilai ringgit mengukuh semula pada 2017 hingga pilihan raya umum ke-14 pada 2018. Formula Rafizi paling jahanam ialah Najib turun, ringgit naik. Rupanya sejak Najib turun, ringgit makin turun sebanyak 24.1% berbanding US dollar, katanya. Katanya lagi tuduhan timbalan Presiden PKR itu kelak boleh memakan diri sendiri jika terus berbohong kepada rakyat. Rakyat Malaysia tidak marah pada Rafizi, mereka tidak akan bakar dia. Menteri akan terbakar sendiri jika terus tembirang, katanya lagi.